kita bersama tetamu khas yang diterbangkan daripada Kota Kinabalu. Wow. Yeah. Orang punya pakaian lagi simple daripada kita. Pakai short pants, keluar-keluar, mana orang tahu dia siapa. Itu baru real all man. Ilmu, walau macam mana pun tetap penting. Ilmu itu penting. Dan kalau tidak ilmu, kita sedang dibodohi. Matlamat kita sebagai seorang manusia. Kenapa kita... Okay, hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Welcome back to Doremi Channel dalam Locally Ground. So today kita bersama kita punya kawan. Jom perkenalkan diri dulu, Pak. Hello, Assalamualaikum semua Yes, dan sir. salam sejahtera. So hari ni saya jadi host. Ya, Host berdua. Ya, Untuk berdua for the lah. first time lah kan? For the first time untuk okay. Raimi. Untuk kita berbual, berkongsi cerita menarik daripada individu-individu yang hebat. Jadi hari ini kita bersama dengan siapa ni? Ini hari kita bersama tetamu khas yang diterbangkan daripada Kota Kinabalu. Wow. Yeah. Okay. So for the first time kita invite ke Teraimi ataupun podcast kita ni orang daripada luar Sebenarnya nanti dia perkenalkan dirinya lah. Dia luar ke dalam kan, tapi dia menetap sebenarnya di Kota Kinabalu. Yang setahu saya. So ya, untuk apa? Promosi. Promotion. Okay, sekarang kita berada di set location outlet Liquid. Yes. So siapa-siapa yang mencari tempat untuk lepak boleh stay di Liquid. Yes. Taman Ihsan berhadapan dengan kuartus penjara, depan penjara, dan inilah satu simpang masuk dengan kuartus penjara. So tanpa banyak basa-basi, jom kita perkenalkan kita punya tetamu hari ini. Ya, jom kita perkenalkan, kita jemput untuk perkenalkan diri lah ya. Kita santai-santai borak. Kita buat cara santai saja. Yes, sir. Kita borak-borak santai. So dipersilakan untuk perkenalkan diri, background sikit, nama. Okay. Yes. Assalamualaikum everyone. My name is Afiq. I'm currently graduated from one of the universities in the UK, University of East London. Wow. So yeah. Okay. Yeah, so that's the background. Yeah. That's only the background. So what you do right now? What you doing? I'm currently working with my dad. Bekerja dengan dengan ayah family sendiri. Betul, dengan family sendiri. So sekejap. So sekarang stay di mana? Sekarang di KK. KK. Betul. Orang tahu lah. My mom orang Tawau, my dad orang KK. Oh, Yup. Okay. Jadi kau suka mana? Tahu kah KK? Okay. Mixed feelings ya atas. KK. Kalau saya KK. Saya KK. Tapi kalau makanan Tawau. Tawau. Itu memang nyata. Jadi first sampai di Bandar Tawau mesti cek nasi lalap ni kan? Nasi kuning, nasi lalap. Nasi kuning. Mi tahu. Mi tahu. Okay. Ikan bilis, amplang. Ikan bilis, amplang cheese sekarang pun ada sudah. Tahan sekarang. Update lah. Mantap. Okay. Okay, teruskan. Teruskan. Okay lah. Kita disclaimer sikit. Ini kita panggil tetamu kita. Kita panggil untuk apa? Untuk bagi sharing lah, kongsi dengan orang di luar sana, Sabah, khasnya lah, kan. Jadi, so kita mau tahu lah. Okay. Sekarang kan apa big pencapaian yang paling besar lah Okay. di umur yang Pencapaian yang terbesar Memandangkan umur saya pun masih sekarang 24 tahun. 24. Masih muda sekarang. Muda Masih muda. Wah, 24 Belum sampai 25. Okay. Saya sudah sampai ke masters level. Level, okay. Ya, jadi itu yang memberikan saya satu inspirasi untuk saya belajar bersungguh-sungguh. Jadi saya rasa pencapaian terbesar saya adalah itu. 24 dapat 24 master, dah dapat master. Biasa kalau umur biasa berapa kalau dapat master? Selalu tengok depends. Kalau macam di Malaysia kita 2 tahun kan, masters. Kalau di luar negara 1 tahun. Depends on certain universities. Betul. Okay. So sebelum share kan macam mana perjalanan untuk untuk sampai belajar ke master. Okay. Saya dulu diploma di UiTM KK, UiTM Sabah. Ambil diploma juga? Ya, saya diploma. 3 tahun lah? 3 tahun. Saya di UiTM KK. Okay. Degree saya di Cardiff University.
Master saya di University. Di mana? Cardiff University. UELS. Itu ambil Business juga lah. Degree in business. Lepas tu saya sambung lagi masters di East London University, MBA, Masters Business Admin. Ya, betul. Jadi sekarang pekerjaan businessman lah. Ya, businessman. Kerja dengan my dad sendiri. Betul. 24 tahun. 24 tahun. Wow. Jadi businessman sudah. Jadi tak boleh gulung lah ni. Siapa kau punya inspirasi lah? Person siapa? Inspiration my dad. My dad. Since my dad pun belajar dekat London dulu. My mom pun sama juga. Sama juga. So itu yang my biggest nilai inspiration saya. Jadi sekarang ni kan di Tawau ni. Untuk apa kau pergi Tawau ni? Selalu saya datang Tawau ni cari makannya ni. Cari makan jalan-jalan. Saya memang food hunting punya orang. Jalan-jalan lah. At the same time ni juga. Ada parents sini? My mom ada. My mom pun melawat my grandma juga. Sekali lah. Sekali. Ya. That's good lah. Lah kan. Jadi di usia muda ni sudah kahwin ke belum ni? Mau tanya dulu. Masih single. Masih mencari juga ni sekarang. Single. 24 tahun. CEO of banyak lah. Adalah. Untuk kita share kan dengan budak-budak di luar sana yang baru lepasan SPM mau sambung belajar. So sedikit nasihat. Ya, nasihat lah. Advice untuk dorang untuk supaya buat pilih subjek yang dorang minat sebelum sambung. Itulah. Dia sebenarnya begini cerita dia. Kalau kita nak, orang bilang kadang-kadang kita mengikut pengaruh juga kawan kan. Sebab kadang-kadang dalam hati kita tu kita minat itu. Tapi disebabkan oleh pengaruh rakan sebaya, jadi kita terikut. Jadi kita kena ikut daripada hati kita sendiri. Apa yang kita minat itu yang kita kena ikut. Kalau kita ikut kawan, nanti tiba-tiba kita masuk satu course tu kita tidak minat and then drop out. Itu yang selalu saya dengar. Jadi mostly begitu. Sama juga. Begitulah. Sama juga macam kalau mau pergi belajar di overseas, kau perlu, orang bilang perlu ada cita-cita yang tinggi lah. Jangan pergi sana untuk main-main je, tapi pergi sana untuk belajar. Itu yang paling penting sekali. Disiplin. Disiplin kena level yang tertinggi kalau boleh. Tertinggi lah. Yes. Betul. Jadi kan semasa 24 tahun ni lah. Yalah, aku tahu kau macam belum dapat lagi apa sebenarnya kau impikan sebenarnya. Mesti ada sedang part lah di usia 24 tahun kan. Betul. So 5 tahun daripada sekarang ni, kau rasa kau di mana nanti? Apa impianmu yang sebab saya punya macam mana mau cakap, kita hanya merancang, Allah yang menentukan. Ya betul, that's right. Jadi kalau 5 tahun akan datang, mungkin macam mana mau cakap, mungkin lebih sudahlah. Orang bilang lebih kepada orang bilang lead satu company tu. Tapi itu saya punya moto juga, cita-cita saya lead satu company. Jadi CEO di satu company. Jadi CEO, one of the CEOs lah. So CEO bagian apa tu? Dia perniagaan apa khususnya tu? Minatnya kepada apa sebenarnya di situ? Saya minat mostly to F&B juga. F&B juga? Saya pun ada restoran juga. Ada restoran juga? Di Center Point. Di Center Point? Nelta Cafe. Di mana? Nelta. Di ground floor lah? Dia, basement tu. Basement tu lah kan? Di ground floor basement lah? Di basement. Apa dia punya F&B di sana dijual di Nelta? Mostly nasi campur, ayam mayonis, ayam madu. Sama macam spek di sana lah, di bawah tu. Ingatkan nasi ayam juga? Tidak. Nasi ayam tidak. Itu berdekatan dengan nasi ayam 28. Betul. Itu legend tu. Kenal dengan nasi ayam 28. Dengan nasi ayamnya kan? Legend. So menjadi CEO lah. Jadi CEO itu satu yang sangat sukar lah bagi certain part lah. Betul. Jadi kalau bercerita tentang cita-cita ni, sebenarnya semua pun ada orang cita-cita. Ya, betul. Apakah definisi bagi kita punya guest ni, kita tanya dulu apakah definisi kejayaan tu sendiri sebenarnya? Which mean adakah dia daripada diri sendiri atau pencapaian semata-mata? Dia sebenarnya starting daripada diri kita sendiri.
apa kita punya niat. Nawaitu tu yang paling penting sekali. Sebelum kita memulakan sesuatu perkara pun, dalam bidang apa sekalipun, nawaitu kita kena ada. Sekiranya nawaitunya tiada, sama juga, at least Sama kosong. juga lah. Betul. Okay. Itu yang paling penting dulu, startingnya. Betul. Nawaitu Nawaitu, niat kita. Okay, niat tu lah. Niat yang paling Innamal ma'ruf bil niat ni. Ya. Niat daripada starting tu saya belajar niat saya untuk membanggakan kedua orang tua. Okay. Itu paling penting sekali. Itu paling penting kan. Itulah definisi kejayaan. Ya, itu definisi kejayaan kita. Niat dulu. Niat dulu. Baru tu nanti Allah yang tentukan macam mana. Tentukan lah macam mana. Yang penting betul. kita usaha. Yang penting kita dulu suruh lah. usaha. Betul. Yes. We willing that things. Yup. So kita kena usaha approve Ya. dia macam mana. Betul. Okay, betul lah kan. So, okay. So, dalam beberapa hari ni, Okay. besok balik sudah KK? Besok sudah balik. Oh, sorry. Dah bukan ni beberapa hari. Besok Bukan, sudah besok sudah KK. balik. So, balik KK ni, apa aktiviti lah? Saya balik, saya kerja macam biasa. Kerja macam Back as biasa. usual, ya. Ya. Dengan my dad punya company saya kerja balik. So, sport activity atau apa kecil kah? Kadang-kadang depends. Kadang-kadang weekend chill, kadang-kadang tidak. Depends juga. Ada Ya. ada sport dah lah. Ada juga saya selalu main badminton juga, Badminton futsal, juga lah. depends. Oh, ada juga lah. Main golf juga kadang-kadang. Oh, okay. Main golf juga? Main golf. Betul. Okay. Okay. Bagus main golf. Jadi balance lah, semua kita main. Lebih kepada mewarna. Yeah. Level mau warna lain sudah tuh. Okay kan. Tak sikit lah. Kan tadi kan sekarang kan baru 24 Oke. dengan apa? Dengan ada pendidikan yang tinggi, ada pekerjaan, CEO apa semua. Oke. So macam mana kau range kau punya masa sebagai apa? Pemuda lah kan? Okey, 24 pemula, tahun. okey. Pemuda. Oke, pemuda. Macam mana kau atur masa kopi Zaman belajar kan zaman sekarang soalnya? Zaman sekarang. Zaman sekarang. Oke. Kalau sudah memandangkan sudah habis belajar kan Ya, semua. ya. Jadi masa pun tidak terlalu pack, sudah mau. Kalau macam dulu saya zaman belajar, saya mau fikir lagi mengenai assignment, Ya. apa tesis apa semua. Ya. Sekarang ni sudah beralih zaman nih kiranya nih. Ya, betul. Jadi dulu saya tidur lambat kiranya. Sekarang saya tidur awal sudah. Sudah awal sudah. Jadi sekarang saya tidur pun kalau saya balik KK nanti pun tidur jam 9, jam 10 sudah tidur. Dulu zaman belajar saya tuh tidur jam 2, 3. Biasalah kan. Itu biasa kan. Standard Biasa. ya. Tapi bila Betul, kita study di overseas, dia lain. Dia punya mindset kita lain. Oh. Ya, once you repeat, nanti kalau kau repeat kau akan orang bilang tambah bebanan. Orang lain cuti kau masih buat itu. Kau repeat benda yang sama, orang lain pergi bercuti. Jadi itu yang bikin stres juga kadang-kadang. Kau kena betul-betul struggle itu yang paling penting. Struggle lah. Okay. Iya. So apa perasaan dapat belajar di overseas? Happy dan juga orang bilang kita dapat berjumpa dengan ramai rekan-rekan. Circle lah, Mesti. circle baru lah kan. Circle kita terlalu besar bila jumpa Ya. lah. Oh. Berbagai negara kita Berbagai jumpa, negara. ya. India. Berbagai perwatakan kita jumpa. India, Rusia. Kalau UK sekarang India makin India. ramai. Oh, okay. Sebab orang Indian ni pandai-pandai. Oh. Jangan underestimate juga orang. Betul. Indian pandai jeep. Terus My friend is Indian actually. oh really? Yes. Oh, okay. Oh. His father is Indian. Ah. Yeah. Okay. The Wow. soundman one. Ya. Yes. Tapi bahasa Melayu dia fasih juga. Ya, Ya. Saya punya sudah mix. Oh. Mix well. Macam ada tawarian dia pun masih lagi macam pekat. Okay, so kita sekarang berada di Liquid Okay. Alternative Bar. So pada anda yang berada di Tawau berdekatan dengan bandar Tawau ataupun Taman Hot Spring ke Taman Ehsan. Taman Ehsan. Taman No, Ehsan. I mean yang berdekatan Ya, dengan ya. tempat ni. So boleh datang di dekat Taman Ehsan, depan penjara, pergi Liquid. This is Alternative Bar. Ya. Okay, so boleh enjoy minuman drink sini. Ada macam-macam kopi, non-coffee dengan kita ada refreshing dia. So macam aku punya ni, ini ialah apa? Jet. Ya. Ya, jet drinks lah, matcha. Matcha jet. Matcha jet, Seperoket. Apalah. Roket dan sebagainya ya. Okay lah, so kita terus pada soalan seterusnya. Ya. Okay. Okay. Fig. Yap. Ya, 24 tahun dan yang setahu saya lah, saya Okay. ada dapat sedikit background. Okay. Afik ni merupakan sudah menunaikan haji, betul? Iya betul. Di usia berapa tu? 18 tahun. 18 2018. Wow. 18 tahun eh? Ya, 18 tahun saya Tunaikan haji. Bersama siapa time tu? Time tu rombongan saya dengan Tunjuhan Yep. lah.
Rombongan saya dulu. This is the next level. Betul. Wow. Okay. 2008. 18 tahun sebenarnya haji ya? Ya, 18 tahun. Alhamdulillah ya, bukan Betul. semua orang boleh. Ya. Okay, tapi Ya. itulah. Okay, so sepanjang hidup pun ni lah kan, Okay. kita mau kongsi sedikit lah kan. Background pun sudah, pekerjaan pun sudah, Okay. pendidikan pun sudah. So kita mau tanya, apakah yang pernah kau lalui dan kau tak dapat lupa langsung? The worst thing in your life. Okay. What happened to you? The worst thing. Yeah, the worst thing. Yes. Apa yang tak dapat kau lupa dan kau rasa dia boleh jadi pengajaran untuk dirimu utama dan untuk kita punya penonton. Ya. Ya. Mungkin boleh share sikit. Mungkin boleh share sikit. Ya. Saya recall balik. Ya. Recall Time ya. Ada. Memang ada. Okay. Time saya di UK juga tuh. UK juga. Ada one of my friends nih, bukan saya lah, tapi one of my friends. Ya. Tapi nggak mau sedikit situ. Okay. Jadi time tu one of my friends ni from Sri Lanka. Jadi time tu ada memang orang putih ni, local ni. Dia resist dengan one of my friends ni. Oh. Jadi kebetulan saya ni di tengah-tengah. Saya ni berkawan dengan yang Sri Lankan tadi. Ini saya berkawan juga dengan UK tu orang putih tu. Yes. Jadi saya terpalit tengah-tengah. Okay. Kalau saya sokong dia, saya pun terpalit juga. Kalau saya tak sokong dia, nanti dia bash pula saya. Jadi apa yang saya bilang, saya mendamaikan kedua-duanya. Oh. Dalam pada masa yang sama, saya pun bilang, macam mana ni, saya mau ni, saya nak mau kan. Ya, Mau free ya, kan, ya, free ya. and orang bilang easy. Ya. Jadi saya bilang, kamu bagus-bagus je lah buat apa, kita mau resist kan. Ya, betul. Jadi kadang-kadang orang bilang kenapa juga kita mau buat begitu. Jadi itu pun kadang-kadang memberikan kesan juga kepada saya. Bilang, kenapa mau buat begitu kan. Sedangkan kita ni manusia sama juga. Ya, betul. Lahir telanjang juga. Jadi tiada isu juga begitu. Itulah yang paling kau dapat lupa lah. Ya, yang tidak boleh lupa. Depan mata saya kebetulan. Oh. So akhirnya kau dapat anukan lah balik. Dapat satukan juga. Walaupun text time juga lah untuk satukan. Mau Ya, dekat betul. 2 bulan, 3 bulan lah. Betul. Sebab orang kadang-kadang ada yang manusia juga kan. Okay. Itu yang dapat dilupakan ya. Ya, betul. Okay. So, what the next one, bro? Apa yang kita mau tanya ni, bro? Okay, apa kau punya pandangan lah Okay. tentang apa? Tentang kita punya sistem pendidikan sekarang dengan yang sebelum-sebelum ni lah. Apa dia punya perbezaannya ke atau perubahan? Sistem pendidikan dari segi apa? Dari di Malaysia kah ataupun nak compare dengan No, Malaysia. Oh, Malaysia. Ya. Ya. saya boleh katakan saya pun bukannya terlalu ni juga expert, tapi Yalah. bagi saya sistem pendidikan di Malaysia memerlukan lebih lagi orang bilang enhancement lah bagi saya secara umumnya. Mungkin daripada segi orang bilang kadang-kadang macam dulu ada isu, saya pun bekas UiTM, saya alumni UiTM. Jadi orang bilang kadang-kadang ada satu kos ni ataupun kokem HBU dipanggil, kos kawat. Kawan. Orang bilang ada yang kita kena mansukan, ada yang bilang kita teruskan. Jadi kalau bagi saya sebagai alumni, saya rasa perkara tu win-win situation. Sebab kadang-kadang itu bagi saya lah, itu untuk membina jati diri kita sendiri sebenarnya. Memberikan kau keyakinan. Contohlah, you masuk sana anak manja, yang selalu di rumah dilayan semua. You masuk sana, you belajar berkawat, bangun 5:30 pagi, and you training. Contoh before competition tu memang you akan training daripada subuh sampai lepas maghrib, sebelum maghrib you kena training apa semua. Jadi itu yang membimbing you lagi bersemangat. Jadi membina jati diri lah maksud saya. Jadi daripada sistem pendidikan di Malaysia bagi saya memerlukan lagi improvement, enhancement dia. Betul. Okay. It's quite good. Okay, bagus juga Ya. ada alumni di sini, Ya, alumni saya UiTM. Dan betul. tahun berapa? 2022. 2022? Yap, alumni UiTM. Kos apa tadi? Diploma Business Studies. Cari dia nanti ya. Kawan-kawannya mungkin ada yang nonton. Mungkin ada yang ini. Iya, mungkin ada yang ini tu. Yes. Lepas ni kita share dia punya IG juga apa yang dia setuju lah. Yang dia mau Okay, Pik. So soalan yang kelima sebenarnya silap Okey, soalan kelima. Okay, soalan kelima ni aku mau kau share lah, Pik, kan. Okey. Okay, sekarang ni, Pik, adakah kau selesa dengan hidupmu sekarang ni? Adakah kau rasa apa ni, macam mana mau cakap Yum? Rasa apa? Yang Rasa rasa- macam apa ni? Rasa sayang. Adakah
kau rasa macam boleh dikatakan umur 24 tahun ni tak semua orang dapat macam kau dapat. Ada yang struggle tapi Tuhan sudah tetapkan bahawa dia nak akan dapat begitu. Sebab memang sampai situ je lah. So apa kau punya nasihat ataupun sedikit perkongsian lah. Aku sudah struggle, kenapa aku nak boleh jadi macam dia? Aku sudah buat ini, kenapa aku nak boleh macam dia? Kenapa dia tak dapat? Adakah macam mana? Apa kau punya pandangan ataupun untuk memberi tahu lah supaya orang menasihat sedikit ataupun Saya punya advice senang saja daripada segi inilah. Bagi saya, orang bilang kadang-kadang kita tidak boleh compare juga. Hidup masing-masing ni semuanya ada jalan masing-masing. Semuanya Tuhan sudah tentukan hidup kita macam mana. Apa yang kita mau jadi nanti, on the future, itu semua sudah ditentukan. Daripada kita saja tuh. Kalau hati kita bilang no kepada sesuatu perkara, no lah juga tuh. No juga. Kalau hati kita bilang yes, yes juga. Jadi daripada kau saja tuh sekarang. Kalau kau sudah yakin dengan diri kau sendiri, Allah akan permudahkan. Tinggal kau pikir saja sebenarnya. Kalau makin kau whole ataupun whole, itu yang membuatkan kau lebih orang bilang kepada dah payahlah ni, malas lah aku. Nanti-nantilah kan. Boleh tahun depan. Itu yang membuatkan kau lagi malas. Ya betul. Itu daripada kau sendiri. Dan juga hati, seperti yang saya bilang tadi, nawa itu, niat hati daripada diri sendiri. Mempunyai badan tuh. Mempunyai badan. Betul. Itu paling penting lah. Kan? Betul. Okey. Dari mempunyai badan. Dari mempunyai badan. Nawa itunya. Kalau dia memang seperti yang saya bilang tadi lah. Setakat sampai di situ. Kalau setakat dia bilang ini juga nih, senangnya nih, susah juga nih, lupakan lah. Lupakan hasrat tuh. Good sharing. Bagus juga. Okey. Lepas tu ada lagi. Sekejap. Kau lagi. Apa perasaanmu jadi seorang apa? Macam sekarang lah. Apa perasaanmu? Kalau kau perasaan saya? Ya. Adakah kau macam Tidak sebenarnya. Dia orang bilang quite challenging juga bagi saya. Ya. Sebab kita sebab mungkin tak dimanjakan oleh ibu bapa ya. Saya anak tunggal dalam keluarga. Jadi memang saya dimanja daripada dulu. Tapi saya ambil satu pendekatan yang orang bilang bukan kalau kita manja-manja and then kita lost. Saya tak nak begitu. Saya berdiri di atas kaki sendiri. Saya berusaha sendiri. Saya macam mana saya minta advice dengan parents, macam mana saya buat ini. Jadi saya cubalah untuk orang bilang jangan jadi anak yang spoil lah. So anak sulung lah. Anak tunggal. Anak tunggal. One only. Bukan sulung, tunggal bro. Tunggal, bukan sulung and tunggal. Patut. Wow. Okey, betul. Jadi parents saya pun bagi tahu belajar bagus-bagus, jangan kasih malu parents kerana kau tu anak tunggal. Once you orang bilang fail, kau fail lah selamanya. Tiada orang akan bantu kau hidup sendiri, you struggle sendiri. Jadi itu yang saya ambil pendekatan sampai ke hari ini. Okey. Jadi aku mau tanya kan, kalau kita belajar dulu zaman-zaman dulu kan. Kebanyakannya orang lah. Budak-budak IU kalau kita tengok pun sekarang. Diorang ni susah duit. Betul ke susah duit? Budak-budak IU ni. Dan satu lagi, pernahkah kau susah duit time kau belajar? Apa konsepnya di situ? Susah lah duit, tak ada duit lah apa. Tak cukup lah, inilah. Dia depends juga tu. Dia cuba. daripada cuba kongsi. Bukan semua orang. Soalan ni. Bukan semua question. Nanti kan balik siap nanti junior kan mana kan kita sudah kerja lah kan. Betul. Tapi kita sudah melalui benda tu. Kita sudah pernah belajar. Balik siap. Macam mana dia? Kurang duitku ni. Kurang apa ini? Cukup bang. Cukup lah. Cuba macam mana? Cuk kau cerita dulu. Okey, kita kembali. Kini kita kembali di podcast Try Me. So mari kita minum dulu. Ditaja oleh Liquid. Yes. Pada malam ini, jom. Magic Jet. Enak sekali. The best one. The best one. Yeah. The best in town. The best in town. Best in town. Yes. So anda yang berada di area Tawau, yang dekat sini Taman Hot Spring ke mana-mana boleh datang ke Liquid yang berdekatan dengan Taman Ehsan, berdepan dengan penjara. Yeah. Kita ada shop lot di sini dan di Liquid juga ada burger
Bagi aku burger yang best lah setakat ni. Dia dipanggil sebagai smash burger. Alright. Dia apa dibuat sendiri ke burger tu? Yes. Dia punya daging kan? Homemade. Homemade patty. Homemade patty. Yes sir. So a lot of sauce, type of sauce kan? Yeah. Okay. Susah mau digambarkan dengan kata-kata. Datang sendiri pergi sini. Okay. So next ya, teruskan. Kita sambung dengan soalan tadi. Okay. Ya. Apa soalan yang tadi? Terus. Come on. Okay, tadi soalannya Okay. pasal duit-duit ni lah kan. Okay. Kalau orang student datang, mana-mana, susah duit. Apakah? Okay, jadi pernahkah kau pick sendiri, pernahkah mengalami kekurangan duit ataupun masalah begitu di semasa belajar? Dan apa nasihatmu pada macam yang kita mau cerita ni nanti, kita gambarkan ni ya. Teruskan Big. Okay. Kalau daripada saya sendiri memang tidak masalah buat masa ini, alhamdulillah. Alhamdulillah. Daripada zaman belajar saya. Alhamdulillah. Tapi kalau one of my friends pun dia memang hidup susah. Jadi kadang-kadang dia pinjam sama saya duit pun saya bagi je. Sebab saya faham dengan keadaan situasi dia. Sebab saya faham kenapa orang bilang, kenapa kadang-kadang macam budak-budak universiti buat kerja-kerja yang ada yang ini, ada yang itu. Saya dapat cerita lah. Tapi ada yang mungkin yang tahu lah. Yes. Bilang ini. Di luar negara pun begitu Big. Yang macam mana? Oh, adalah. Ya, kalau di Malaysia lah, di Malaysia. Di luar negara okey. Luar negara Same tu. dia depends, kadang ada scholarship. Apa kau cakap sampai kita Okay. Kalau di sini di Malaysia ni kan, orang bilang macam contoh saya alumni UiTM. Okay. Ni kadang-kadang ada yang buat part time kerja yang ini ni apa semua. Kau tak cukup duit kah apa semua? Oh, kerja gelap lah gitu. Ya, kau ada kerja apalah semua yang dapat ini lagi tu kan. Ini bukan live. Okay. Ini bukan live, ini kita boleh direct saja. Okay. Tapi nanti kita akan boleh di highlight. Orang kadang-kadang ada buat kerja-kerja yang inilah. Jadi saya bilang, kenapa je mau buat begitu kan? Kadang-kadang boleh pinjam sama kawan kalau ini. Nanti saya faham juga lah. Jadi kadang-kadang ada kawan saya tu, dia bayar, saya balik. Tak payahlah kau bayar, saya ikhlas. Saya bayar, bagi. So, kita faham keadaan dia macam mana. And then kita faham juga keadaan family dia time tu. Kadang-kadang desperate juga apa. Ada yang sanggup sampai desperate juga. Jadi kadang-kadang makan sehari pun susah. Saya faham tu. Saya tengok kawan-kawan saya dulu pun sanggup yang makan Maggi apa semua, saya faham. Saya pun kadang simpati juga begitu. Simpati. Banyaklah ada kawan di UiTM. Betul. Kalau di UK ada begitu? Kalau di UK belum saya jumpa. Jadi maksudnya diorang kalau di UK pula dia begini. Dia mostly diorang part time. Sebab kami di UK kena bagi ada certain hours dalam satu minggu untuk kerja part time. Dalam satu BRP card dipanggil, biometric residence permit dipanggil. Dia macam ada, saya lupa, 12 jam ke 14 jam. Dia kena bagi dalam satu minggu. Jadi kena bagi-bagilah berapa jam kau kerja part time. Gitu. Dapat gaji lah juga. Dapat di UK tu? UK. Malaysia satu hari diorang main, diorang kira per day. Oh bagus kan? Betul. Di Malaysia ada begitu? Wallahu alam. Sebab saya tidak pernah mengalami. UiTM belum ada lagi lah. Saya tidak pernah mengalami part time. Kau dulu tempat mana ada? Dah ada. Oh ya, aku Mana ada. Kalau di UK dia memang ada certain hours kau kerja dalam satu hari. Dalam satu minggu tu dia bagi. Oh dia bayar lah. Ya, dia bayar. Tapi dia per day. Tapi setahu aku kalau di sini kan, lepas habis kelas ada ambil part-time. Ya, ada yang part-time ya. Kerja gitu. Aku tahu. Tapi orang disediakan. Disediakan. Memang dia bagi beberapa jam, contoh macam ada certain hours lah. Kalau satu minggu 12 atau 14 jam saya lupa. Dalam kad kami tu BRP tu dia orang kena bagilah 12-14 jam. Kau dulu kerja apa sana? Dibagi kerja ke? Dia enggak lah. Tidak. Dia enggak lah. Memang tidak. Oh ingatkan dia ada juga sebab mungkin compulsory ke. Enggak je lah. Tidak, dia macam kalau kau mau. Come on bro. Kalau tidak mau. Dia open. Okay bro. Betul. So macam mana boleh nasihatkan orang ni untuk macam yalah macam kau cakap tadi kan. Okay. I think you doesn't have problem with financial. Okay. How to macam mana mau bagi tahu dengan yang yalah orang yang mungkin ada masalah kewangan untuk settlekan benda-benda beginilah. Yang balik-balik orang meluak, tak cukup lah apalah macam mana dia. Macam mana mau ni? So kalau dalam kes begini ini melibatkan financial, orang bilang financial punya urusan. Dia depends juga tu. Jadi kalau bagi saya dia kerja-kerja part time kalau saya untuk ini. Kadang-kadang diorang usaha juga tu. Betul. Tapi
mungkin tak cukup ke apa, banyak lagi tanggungan. Contohlah adiknya lagi dalam universiti. Nah, dia mau sebab saya tengok kawan saya begitu. So double impact. Dia dalam universiti, lepas tu adiknya lagi dalam universiti. Jadi tanggungan tu dua-dua orang mau tanggung. Jadi abangnya lah yang bayar begitu apa semua, adiknya juga. Kau dulu UK scholarship ke atau sendiri? Saya tanggungan sendiri. My parents tanggung saya sendiri. Okey lah. So Hebat kan. Jadi sekarang ni ada isu yang terbaru di Malaysia sendirilah. Okay. Kita ada dengar istilah all money. Okay. Okay. So in my opinion right now. Okay. Okay. Ini viral ni, topik viral. Ya, dia bukan viral ni, all money kan. So keluarlah lelaki-lelaki kayangan. Dia berceritakan tentang cita-cita. Berceritakan tentang apalah keindahan apa ini. So the latest one I saw baru tadi pagi. Okay. This morning. Ya. Wak Doyok pergi di temu ramah di DJ apa radio apa. Media lah. Media lah. Okay. So dia bercerita tentang dia punya all money dengan dia punya pakaian lah. Okay. Pakaiannya tu saja harganya 40k. Okay, 40k. Okay. Satu depa kan, depa. Depa parah. Depa lah. Betul. Jadi apa? ya. Jadi sekarang ni ada orang anggap all money ni something yang kau untung lah. Okay. Ini begini. Aku ni apa Syak? Ini bukan all money, ini money changer. Ya, betul. Money changer. So, apa kau punya pandangan dengan all money? Mau kasih murni kan dia? Mau kasih murni kan dia supaya yalah kau senang lah kau punya background, kau senang lah. So, sekarang ni kita buat pemurnian lah tentang all money tadi di situ. Okay. Macam dia punya definition lah. Yes. Okay. Sebenarnya definition all money ni sebenarnya bagi pandangan saya lah caranya. Definition all money ni bukan daripada segi fashion ke apa. Dia ni memang sudah kaya beberapa keturunan sudah. Ya. Dia bukan pasal fashion semua orang boleh beli. Ya. Yang ini pun boleh beli juga begitu. Bukan pasal fashion, bukan pasal apa. Pasal you punya kekayaan tu berapa keturunan sudah. Itu baru kena classify sebagai all money. Betul lah yang 5 terkait dunia all money ni. Firstly Rothschild lah. Kan? Dengan ada lagi lah beberapa 5 yang aku lupa. Kalau di Europe, all money punya style tu memang diorang ikut di Malaysia ni punya all money sekarang, diorang mau ikut ala-ala Europe. Memang pakai baju yang begitu, pakai suit apa semua. Ada juga. Tapi masalahnya kita di negara apa ni? Kita di negara Malaysia. Ya, betul lah. Jadi you nak bergayakan begitu tidak panas kah soalan saya? Panas bawa kicap tu. Europe sejuk. Boleh lah cerita. Kita pakai long john apa semua, apa? Lepas tu diorang kaitkan dengan all money ni. Okay. Dengan MLM, bercerita tentang membuat inilah, buat inilah. Kan? So definisi all money ni ialah keturunan punya. So yang dia punya keturunan yang di atas ni setengah merasa lah. Okay. So on your position lah di tempatmu sekarang ni. Okay. All money. Ya, all money ni all money. adakah dikategorikan dengan sesuatu yang salah atau macam mana? Macam anggapan orang sekarang ni begitulah. Kau senang lah apa. Macam mana tu? Sebenarnya kalau mau bawa fashion pun tidak payah bawa all money pun. Bawa fashion cara sendiri saja. No, I mean out of passion lah. Macam pemikirannya di situ all money ni. Sebab sekarang orang mindset lah. Ya, mindset orang tentang kalau sebut all money, satu, keluarga kaya kau senang. Itu confirm lah. Kedua, orang libatkan dengan kerjaya orang. Contoh, orang buat MLM lah, pemikiran luar daripada. Sekarang ada KLCC 2. Menara bergembar. Aku mau buat lagi satu di sini. Contohlah, orang punya idea tu. Mindset tertinggi betul ni. Kalau milenial pun kalah ni. Itu. Okay. So, macam mana konteksnya di situ? Mau kasih murni ni. Adakah sama satu lagi, Bik? Sama satu lagi lah. Adakah Afiq sendiri tergolong daripada all money disebut? Kalau saya tidak. Saya orang biasa saja. Memang lahir daripada keluarga yang biasa. Tapi kalau bilang memurnikan mindset begitu, bagus tak ya? Cuba tanya billionaire yang lain, yang top 10 richest man di Malaysia. Cuba tanya macam mana? Diorang pun tidak sampai ini. Semua pun juga ada dia punya. Yang penting business minded tu ada. Yes, semua pun struggle, betul kan? Ya, semua struggle, semua daripada zero. Bukannya terus kaya. Macam Richard Kwok lah. Ya, banyak. Robert Kwok, Tan Sri Vincent Tan, berapa ramai. Tidak pun orang cakap orang mau beli KLCC apa. Dorang punya pakaian lagi simple daripada kita. Pakai short pants, keluar pun mana orang tahu dia siapa. Itu baru real all money. Betul. Itu definisi all money. Definisi all money tadi disebut
Santai kosong. Santai. Pergi mamak pakai short pants. Pakai Itu baju baru the biasa. real old money. Okay. Itu old money sebenar lah. Itu baru old money sebenar. Macam ni lah. Ini idol kita. So ada patient all money di sini lah. Nampak sudah boleh ni. Ya, nampak all money di situ. Bukan yang pakai ketat-ketat, yang pakai sweatshirt, ya. Okay. Aku ada soalan lagi. Ya. Okay, habis lah old money ya. Old money sudah habis. Okay, ini pasal tentang perasaan lah kan. Okay. Biasalah kalau kita sambung belajar kan, ni pula kalau kau tak ada, aku tak ada kan. Betul. Kalau tim sambung belajar tu mesti ada perasaan perasaan kau mau macam ada perasaan bercinta-cinta betul. kan. So masa kau belajar di mana? UK. Di UK. Okay. So adakah kau ada perasaan feel yang macam ada apa? Bercinta ni ya macam okay. Sebenarnya ada juga a few lah. Tapi saya ingat Dari mana seorangnya? Saya ingat my parents sampai cakap, datang sini kau belajar ya, bukan kau pergi bercinta ya, tiada masa nih. Jadi kau belajar bagus-bagus. Itu yang saya ingat. Nggak jadi terus cancel. Itu yang saya pikir. Bilang kalau saya gagal nih ama habis saya ini nak pukul nih. Ada nggak tapuk-tapuk macam? Tapuk-tapuk. Itu jumpa Tapuk guys. Itu pun jumpa pergi makan. Okay. Pergi makan. Makan lah kan. Ya, simple lah. Lunch bukan dinner kan? Jangan dinner. Lain macam kalau dinner sudah. Itu real confess sudah tu kalau dinner. Betul. Lepas tu. Okay. Kan adalah kan tadi kan? Ya. Okay. Dia memang salah sana kan? She's Malaysian juga. Oh, Malaysia juga. She's Malaysian. Ada juga yang dari sana. Bugisnes. Ya. Saya lupa. Nggak tanya. Tahu nama dia aja, tapi tidak dia punya ni lah background. Namanya tu. Namanya. Kalau dia tengok ni, mungkin dia mengingat lah kali. Alamak, rupanya itu dia bawa aku lunch. Masih kontak tak? Masih anu? Kontak masih. Oh, masih. Saya phone dia. Kita confess belum? Belum. Pendedahan eksklusif nih. Aduh. Okay lah. Kita sudah berapa minit sudah berjalan. So sebelum tu aku mau tanya lagi beberapa soalan dah. Ini salah satunya lah untuk bagi sharing lah ya kepada penonton. Coba bagi bolehkah bagi satu tips ataupun satu pesanan kepada anak-anak muda ya. Young generations. New generation tentang apa? Macam mana untuk memperbaiki lah. Kepada anak-anak muda di luar sana, janganlah orang bilang nanti kalau saya tidak belajar pun, contohlah kan ada yang baru-baru ni tahun lepas tadi saya ada viral bilang SPM tidak hadir. Saya dengar macam tidak hadir SPM 10,000 orang. Ada viral. Diorang bilang kita kan ada TikTok, kita ada Instagram, kalau jadi influencer, kita jadi selebriti, dapat jual duit kan. Easy money. Tak payah pergi jauh pun. Tengok Khairul Aming. Tak payah pergi jauh. Tengok influencer kita Khairul Aming. Betul. Dia graduate tak silap saya dalam course engineering. Silap saya Khairul Aming. Lepas tu dia bukan ada second ijazah ke? Tidak pasti. Tapi kalau dia punya main course memang engineering. Khairul Aming. Khairul Aming kan. Dia pun jadi influencer. Influencer yang berisi. You perlu ada education. Itu yang paling penting sekali. Jadi janganlah ingat bilang TikTok apa semua. Mau jadi full time boleh, tapi yang penting kau ada education. Jangan yang kau keluar lepas itu tiada education. Ilmu walau macam mana pun tetap penting. Tidak boleh nak dihapuskan. Itu yang memberikan orang bilang kadang-kadang dapat duit jawab jadi buat apa aku belajar. Sia-sia aja aku belajar nih dapat jual duit. Jadi ilmu tu penting. Sebab kalau ilmu kita senang dibodohi. Betul-betul. Itu aja ayat tu. Susah lah kan sekarang ni zaman ni kan. Betul. Zaman telefon ni kan. Betul. Orang Zaman shortcut bukan Gen Z sudah sekarang. Gen apa? Gen Z kan? Sekarang budak-budak sekarang. Ya. Gen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, last question lah. Last question. Okay, last question. Apa kau punya parents bagi quotes kah? Ada dia bagi quotes? Yang kau pegang lah. Yang pegang. Coba share sikit. Setiap pagi lah saya bangun. Daripada dulu ni quotes ni. Dia bilang,
matlamat kita sebagai seorang manusia ni, kenapa kita orang bilang kita Allah bagi kita rezeki begini apa semua untuk kita memperbaiki diri kita sendiri sebenarnya. Masya-Allah. Jadi my mom ni memang orang bilang agamawati jugalah my mom ni. And then my dad pun yang orang bilang ni juga. Dua-dua pun graduated daripada London. Jadi saya bilang saya mau jadi macam diorang. Kalau boleh saya mau lebih daripada diorang. Jadi kali ni saya dapat achieve lah lebih daripada diorang. Jadi saya belajar di situ bahawa orang bilang kalau saya orang bilang lost di sini, saya fail di sini, I'm nothing. Jadi saya tidak mau balik ke Malaysia dengan tangan kosong. Saya mau balik ke Malaysia dengan ada segenggam ijazah di tangan saya. Jadi saya dapat buktikan sehingga ke hari ini. Dan nanti next Januari saya mau ke sana lagi balik. Ceremony. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Ceremony? Ya, graduation ceremony untuk master. Untuk master. Betul. Jadi ada tiket untuk kami tu? Okey lah. Okey, ada apa-apa lagi? Mau tambah? Tiada juga. Dah sudah. Tiada juga. Abang ada mau teli soalan? Okey. Ada soalan bonus? Dah ada sudah soalan bonus. Ada soalan bonus ah? Ya. Okey. I think banyak sudah kita dapat ilmu pada malam ini. Sharing. Betul. Alhamdulillah. Disclaimer pada semua penonton, kita hanya sharing yang terbaik daripada orang-orang guest yang kita jemput pada malam ini. Betul. Okey, kita berkongsi dan sharing lah, kongsi ilmu. Okey, itu disclaimer daripada kita lah, daripada podcast Raimi. So mungkin lepas ni kita boleh panggil lagi, kan? Boleh. Ya? Boleh? Boleh, insyaAllah. Okay, alhamdulillah. Kalau ada pesanan lebih kita tahu lagi nanti Ya. ada topi hitam di sana. Ada tepi hitam ya. Topi hitam ya. Okey, panggil dia Jibola. Oh. Jibola Haji. Jibola. Jibola itu. Okey, kalau jangan lupa terima kasih kerana menonton, jangan lupa like, komen dan subscribe. Betul. So bro, terima kasih. Bro. Thank you bro. Okay bro, thanks so much. Thank you so much. Okay, jangan lupa like, komen dan subscribe. Komen di bawah siapa lagi kamu mau kami panggil. Betul. Okay, atau anda yang melihat mungkin boleh join. Boleh join Berbagi kami. sharing. Betul. Mau panggil fotografer yang ini? Sure. Nanti next. Okay. Letak komen di bawah siapa boleh jemput. Betul. Orang Tawau kah, orang mana-mana kah, luar kah yang possibility yang boleh datang kepada kami. Betul. So datang. By the way, sebelum itu terima kasih kepada Liquid untuk studio pada malam ini dan Kopsek sebagai penajah tambahan. Okay, close. So itu sahaja. Terima kasih. Terima kasih. Thank you so much everyone. Terima kasih Haji Afiq. Terima kasih. Thank you so much. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat malam. Bye bye. Assalamualaikum, selamat malam. Bye bye. Thank you. Go. Love you all.